Baik Tuan Puan Sekirian, untuk soalan yang ini saya respon dah dengan satu, nak ajak Tuan Puan Sekirian berfikir. Kadang-kadang hari ini Tuan Puan Sekirian kita memisahkan di antara agama dan juga kemanusiaan. Kita beranggapan orang yang tidak beragama itu adalah orang yang sangat tak baik. Dan mungkin kita juga beranggapan orang yang tak berperi kemanusiaan itu tak baik. Sebenarnya Tuan Puan Sekirian, kalau orang itu sangat beragama sekalipun dan dia tidak ada kemanusiaan, Allah telah pandang dia sebagai orang yang tak baik. Hmm. Dalam arti kata, kalau dia tak ada salah satu tuan puan sekalian, di mata Allah dia adalah orang yang tidak baik. Jangan lupa tuan puan sekalian, dalam uh, kita melihat sirah itu sendiri, Nabi Muhammad dilantik sebagai Rasul bukan pada awal-awal kelahiran baginya. Hmm. Tapi Nabi Muhammad dilantik sebagai Rasul pada umur 40 tahun. Maksudnya apa segala peribadi, attitude, habit, sikap yang ada pada Nabi itu Uh, pada umur 40 tahun Bukan semata-mata disebabkan suruhan agama Tapi Nabi terlebih dahulu Sebelum agama turun Nabi menjadi seorang manusia Jadi manusia ni terpuaskan Dibangunkan dalam diri Nabi selama 40 tahun Sebelum diangkat sebagai Rasul jadi ini menandakan tuan-tuan sekalian, kalaulah kemanusiaan itu perlu dibina dan itu satu benda yang serius sebelum nak diangkat sebagai Rasul, ini adalah satu isyarat daripada Allah SWT. Dan siapa yang menolak kemanusiaan, itulah orang yang telah tidak meletakkan sesuatu pada tempatnya. Ataupun dalam berarti kata lain, tuan-tuan sekalian, orang ini adalah sedang mendekati, mendekati satu istilah yang namanya zalim. Okey. Bila sebut tentang kezaliman ini, tuan-tuan sekalian, kita mungkin barangkali akan ada dimensi dan Definisi, dimensi dan definisi yang berbeza. Hmm. Mungkin ada yang kata zalim itu bermaksud uh, membuat khianat kepada orang lain, right. kan kita menekan orang lain, menyempitkan uh, kehidupan orang lain. Itu mungkin barangkali definisi standard hmm. yang dibawa dengan, uh, dengan uh, terma zalim itu sendiri. Tapi jangan lupa, Al-Quran bila sebut tentang zalim, ada tafsir, maksudnya satu ayat ini bila sebut tentang zulmun, zulmun dekat situ bukan bermaksud buat zalim itu maksudnya pergi buat khianat kepada orang. Yeah. Tapi zulmun dalam Al-Quran juga bermaksud syirik. Hmm. Syirik itu sendiri adalah salah satu bentuk kezaliman tahap tinggi yang disebutkan dalam Al-Quran. Hmm. Uh, zalim juga tu puan sekalian disebut dalam Al-Quran dengan makna kegelapan. Bukan semata-mata buat khianat pada orang lain. Hmm. Jadi zulmun juga maksudnya gelap. Zulmun juga maksudnya syirik. Hmm. Dan zulmun juga bermaksud membuat khianat kepada orang lain. Jadi bila Allah Subhanahu menyebutkan dalam ayat ini, uh, dalam surah Al-Hajj ayat 39, eh, Ustaz Nufadari, ayat eh, 39. Hmm. Eh? Uh, surah surah, surah Al-Hajj surah, surah Al-Hajj ayat 39, Allah kata Allah izinkan untuk berperang kepada orang-orang yang telah melakukan kezaliman. Jadi maksudnya apa tuan-tuan jangan pandang diizinkan berperang itu pada golongan yang membuat khianat saja. Tapi diizinkan berperang kepada orang yang telah melakukan kesyirikan dan diizinkan berperang kepada orang-orang yang telah melakukan dan menyebarkan kegelapan kesan teror dunia. Jadi ini adalah satu benda yang perlu kita luaskan. Sebab itu dalam Al-Quran bila mana Allah sebut waman azlamu mimman kita ingat ke bila Allah kata siapa ke orang yang paling zalim itu Allah kata dalam surah As-Sajdah. Wa man azlamu mimman dhukira bi ayati thumma a'rada anha. Okay. Inna minal mujrimina muntaqimun. Kita ingat ke siapakah orang yang paling zalim sebab permulaan ayat tu Allah macam nak bagi tahu yeah. siapakah orang yang paling zalim sekali dekat dunia ni. Jadi kita ingatkan orang yang paling zalim itu ingatkan Allah nak sebut Firaun ke, yeah. Allah nak sebut uh, pergi makan harta ni yatim ke. Tapi tak Allah kata orang yang paling zalim dekat dunia adalah mimman dhukira bi ayati rabbih diingatkan tentang ayat-ayatnya summa aqrada anha. Kemudian dia berpaling daripada ayat itu. Yeah. Jadi poin saya nak sampaikan tu puan sekalian, di saat kita sedang bercerita tentang apakah tanda-tanda dan ciri-ciri orang-orang yang zalim itu, soalan tadi kan? Yeah kita mungkin kata oh yang zalim itu adalah Israel betul saya tak nafikan tuan sekalian yang zalim itu adalah orang yang menyebarkan kesyirikan kepada orang lain yes kita tak nafikan sebab itu selari dengan Quran tapi tuan sekalian berdasarkan surah as-sajdah tadi Allah nak bagi tahu kita pada waktu ini tuan sekalian yang kata tengah duk sokong Palestin tengah duk uh, sokong misi kemanusiaan kita juga berpotensi untuk jadi orang yang zalim apabila kita sendiri sedang mengabaikan ayat-ayat Allah yang sedang dipaparkan kepada kita. Bila sebut ayat Allah semalak anda atau sekalian, bukan sekadar bermaksud ayat Quran, tapi Allah juga kata orang yang zalim adalah bila mana ditunjukkan tanda-tanda kebesaran Allah, dia bukan memilih untuk nak memberikan perhatian, tapi dia memilih untuk berpaling daripada peringatan Allah itu, dia berpaling daripada tanda-tanda kebesaran Allah. Sebagai contoh, kalau saya nak relatekan dengan JSF punya misi pada waktu ini. Tuan Puan sekalian, tidak kata Puan sekalian nampak dengan apa yang sedang digerakkan oleh delegasi JSF ketika ini Tuan Puan sekalian sedang memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Mereka bukan sekadar membawa misi nak sampaikan bantuan kemanusiaan tapi dia sedang menggerakkan satu mesej inilah tanda kebesaran Allah. Kan? Di mana Tuan Puan sekalian? Cuba tengok per perlayaran mereka Tuan Puan sekalian di lautan. Terapungnya kapal-kapal, adanya tanda kekuasaan Allah di situ. Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kesedaran kepada seluruh masyarakat dunia berkenaan dengan isu ini. Ini tanda kebesaran Allah. Hmm. Tapi kalau kita yang sedang melihat isu ketika ini tuan-tuan sekalian, masih lagi tak rasa apa-apa. Gelap. Masih lagi tuan-tuan sekalian dalam kegelapan. Ya. Yeah. Masih lagi rasa macam tak perlu nak ambil cara bahkan mengutuk pula tu. Allah. Wow. Bahkan memberikan naratif yang negatif berkenaan dengan misi JSF ketika ini tuan-tuan sekalian. Hmm kita juga adalah orang yang dikonsider sebagai thumma a'rada anha tadi. Allah Peringatan tengah terang benderang Allah berikan depan mata, tanda kebesaran Allah terang benderang depan mata, kita memilih bukan untuk nak sokong. <coughs> kita memilih untuk berpaling. Mengalihkan perhatian kita. Jadi <coughs> untuk makluman, uh, saya nak berkongsi sedikit. Yes, sir. Kami di Tanah Center ada usaha ataupun sekarang nak buat satu program minggu depan. Tapi lepas isu ni Tuan Puan Sekian sedang hangat diperkatakan sedang hangat di Malaysia Semua mood kami nak bawa cerita pasal berita minggu depan ni, ataupun program minggu depan ni Semua jadi macam dah tak ada mood Sebab apa? Sebab nak berikan perhatian kepada isu ni Sebab kita tertangkap dengan tanda-tanda kebesaran Allah Tapi kalau hari ni masyarakat dunia sedang melihat dan kita mengabaikan Tuan Puan Sekian Tidak termasuk ke golongan yang zalim tadi Kita bercerita pasal apa yang ciri-ciri orang zalim tapi rupa-rupanya untuk menjawab soalan ini kita kena tengok diri kita sendiri. Kita punya segelombang dengan rejim itu sendiri. Sembawa segelombang itu dengan rejim. Itu. Kita itu. mungkin kata, eh saya tak sokong, saya tak sebut saya sokong Israel. Yeah. Tapi mungkin barangkali sikap-sikap yang remeh, kita anggap remeh ni kepuasan sekalian adalah penghancur kepada semangat untuk misi ini kekal uh, berbunyi ataupun misi ini kekal untuk menyebarkan kesedaran kepada masyarakat. Kalau tak mampu nak jadi orang yang menyumbangkan jasa dan menyumbangkan Uh, manfaat kepada misi ini tuan-tuan sekalian hmm. jangan jadi orang yang meruntuhkan dan orang yang meranakkan misi ini tuan-tuan sekalian jadilah orang yang tidak zalim dengan cara letakkan sesuatu pada tempatnya anda nampak benda yang sepatutnya anda tumpahkan simpati tempat yang sepatutnya adalah anda juga kena turut bersimpati anda nampak itu adalah perkara yang sepatutnya anda kena membangunkan kemanusiaan. Sepatutnya bangunkan kemanusiaan. Tapi kalau anda runtuhkan kemanusiaan, itulah maksudnya Zalim. Tidak meletakkan sesuatu pada tempatnya.